Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Gambar ini adalah bekas Menteri Allahyarham Jamaluddin Jarjis, bekas anggota Parlimen Rompin yang pernah menjadi Menteri Kewangan kedua, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi serta Duta Malaysia ke Amerika Syarikat. Jamaluddin rapat dengan banduan iaitu Najib Abdul Razak. Jamaluddin terbunuh dalam nahas helikopter pada April 2015. Anda mungkin tanya mengapa saya bangkitkan isu Jamaluddin sekarang ni. Memang betul, banyak lagi perkara yang lebih penting seperti macam mana nak kawal penyakit coronavirus dari merebak di Malaysia. Macam mana nak merangsang ekonomi negara. Isu lain ialah siapa akan jadi Perdana Menteri jika Muhyiddin Yassin letak jawatan. Anda mesti fikir dengan lebih mendalam. Mengapa ramai ahli politik bekerja-kerja nak jadi Perdana Menteri? Mereka nak tolong rakyat atau nak tolong diri sendiri? Mereka tahu dengan kuasa boleh dapat lebih kekayaan. Jadi, saya beri 10 alasan seorang ahli politik ingin jadi menteri atau Perdana Menteri. Sebelum tu, sedikit latar belakang kewangan Jamaluddin Jarjis. Bila dia meninggal dunia, hartanya dianggap bernilai 2.1 bilion ringgit. Bilion ya, bukan juta, bukan milion, bilion. Dia juga memiliki hartanah dan rumah di merata dunia. Di Boston, Amerika Syarikat, di Mekah, Saudi Arabia, dan beberapa kediaman dan hartanah di Pahang, Kuala Lumpur, Perak, Selangor dan juga Putrajaya. Untuk saham sahaja, ia bernilai lebih 2 bilion ringgit. Selain itu, simpanan wang sebanyak 15 juta di pelbagai cawangan bank di Maybank, CIMB, Citibank dan UOB. Simpanan di Bank of America dan CIMB cawangan London turut berada dalam senarai hartanya yang sekarang dituntut oleh ibu Jamaluddin dan juga anak-anak Jamaluddin. Jadi apa dia 10 perkara itu? Nombor 1, kekayaan Jamaluddin Jarjis. Bagaimana ya Jamaluddin menjadi kaya? Dia cuma menteri biasa. Tetapi si banduan Najib Abdul Razak berkata bahawa Jamaluddin sudah menjadi seorang ahli perniagaan yang berjaya sebelum ia jadi menteri. Selepas habis belajar di University of Manchester di England, dia jadi ahli akademik dengan Universiti Teknologi Malaysia, UTM, pada tahun 1974. Lepas itu, dia tamat PhD-nya di University of McGill di Kanada. Dalam bidang politik, beliau bermula sebagai anggota UMNO Cawangan Kampung Mengkasar di Pekan pada tahun 1980. Pada tahun 1981, Jamaluddin menubuhkan J&A Associates, perunding kejuruteraan elektrik dan mekanikal. Pada tahun 1986, dia memperolehi EPE Power Corporation Berhad. Anda nampak tak kaitan antara memasuk politik dan kejayaan dalam membina syarikat? Bukan saja sendirian Berhad ya, tetapi Berhad. Nombor 2. Berapa lagi bekas menteri atau bekas Perdana Menteri dan juga menteri sekarang ni yang juga jutawan ataupun bilioner? Satu lagi bekas menteri yang kekayaannya dialu-alukan oleh Najib ialah Adnan Mansor.
Najib kata dia kaya kerana pandai bisnes sebelum masuk politik. Ya ke tu? Ini macam Najib, iaitu isteri Najib, iaitu Flom, First Lady of Malaysia, yang kata dia dapat beli belian yang beratus-ratus juta ringgit tu kerana ia simpan duit semenjak ia remaja dulu. Kalau mereka ni betul pandai bisnes, mengapa tak tolong rakyat yang miskin supaya berdikari? Mengapa bagi diorang BRIM? Mengapa bagi rakyat pelbagai tongkat? Mengapa tak didik rakyat berusaha buat bisnes yang lumayan? Yang nombor ketiga, kebanyakan ahli politik kita ni nak jadi Perdana Menteri supaya mereka mempunyai kuasa dan dapat memperolehi lebih banyak wang secara haram. Berikut adalah beberapa caranya. Mereka akan suruh kawan ataupun penasihat mereka merunding komisen. Kalau ahli niaga diberi kontrak, berapa komisen untuk menteri? Apa lagi yang dapat? Satu kapal layar mewah, satu kereta mewah, rumah mewah di luar negara, bank account di luar negara, cuti luar negara. Apa lagi hadiah untuk isteri, anak dan saudara mara ahli politik tu. Kalau anda nak tahu, pergi melawat rumah menteri kita. Tengok berapa kereta mewah import yang dalam garaj mereka. Semua ni hadiah dari kroni tau. Nombor 4. Menteri sembunyikan kekayaan mereka kerana mereka sedar kekayaan mereka diperolehi secara haram. Tengok mereka tidak disenaraikan dalam Forbes Rich List. Kita cuma mengetahui tentang kekayaan mereka setelah mereka mati dan saudara mereka rebut harta. Mereka tidak mahu anda tahu tentang kekayaan mereka. Nombor 5. Bila jadi ahli politik, bukan saja mereka yang jadi kaya, tetapi anak-anak mereka juga boleh dapat kontrak. Sistem radar lapangan terbang Subang didakwa diberi pada anak Jamaluddin Jajis. Mengapa tiada ditender pada orang ramai? Kontrak yang beratus-ratus juta ringgit tidak patut diberi keluarga ahli politik. Ini salah. Orang ramai yang ada pengalaman dan kelayakan tak diberi peluang langsung. Nombor 6. Korupsi di mana memberi kontrak pada anak dan keluarga ahli politik bukan saja di Putrajaya. Di ceruk-ceruk negeri pun terdapat kes rasuah di mana projek membina jalan raya, membina asrama, sekolah, surau atau dewan diberi ke ahli politik. Tak payah ahli politik, anak dan cucunya nak cari kerja kerana dah dapat kontrak yang lumayan. Sehingga orang luar, orang biasa namakan kontrak ini kontrak 7 generasi. Nombor 7. Bila waktu pilihan raya, ahli politik akan membangkitkan isu perkauman. Diorang akan kata, orang Cina mencuri pekerjaan orang Melayu. Orang Cina menguasai ekonomi. Orang Cina memiliki semua kekayaan dan bangunan. Lepas itu, beberapa NGO Melayu yang pro UMNO akan mendakwa bahawa 10 orang Malaysia yang terkaya terdiri daripada 9 orang Cina dan 1 orang India. Mengapa mereka tak menyebut nama jutawan dan bilioner yang Melayu yang dalam kabinet? Mereka ni buat diam saja. Mengapa? Nombor 8. Mengapakah aset menteri-menteri tidak diumumkan? Mengapa hanya beritahu Perdana Menteri saja?
Harus ada ketulusan dan semua rakyat tahu tahap kekayaan mereka. Kita nak tahu kekayaan ni dari korupsi atau dari titik peluh sendiri. Nombor 9. Mengapa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM tidak menyiasat sumber kekayaan menteri? Tengok intan belian isteri mereka. Tengok ya kereta anak mereka, rumah mewah mereka, kapal layar mereka, jam tangan menteri yang mungkin bernilai 1 juta ringgit. Tetapi bila kena tangkap, menteri selalu mendakwa yang jam tangan itu berasal dari Petaling Street. Dan akhirnya, anda mesti mempersoalkan menteri dan ahli politik kita. Jangan takut. Jangan berhenti menyoal mereka. Kita yang bayar gaji mereka. Kita mesti didik anak kita supaya pentingkan kerja, ketekunan dan keinginan untuk menolong orang lain. Rasuah itu haram dan akan binasakan negara dan akhlak orang yang menerima dan memberi rasuah. Pilihlah ahli politik yang pentingkan rakyat. Jangan biarkan ahli politik yang tamak mencuri masa depan anak-anak kita. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.